Bagi contohlah, selalu kita dengar ya, orang beribadat ni, terutamanya yang belajar tasawuf dan beramal dengan tarekat, biasalah ya. Bila berzikir, bila bangun tengah malam berzikir, bertahajud, akan nampak-nampak, akan dengar-dengar, nampak-nampak dan dengar-dengar. Kadang nampak betul dengan mata kepala, kadang nampak dengan mata hati ketika dia kejam mata, kadang-kadang dia dengar-dengar. Jadi 1001 macam dugaan yang kita akan lalui ya. Sama ada dengar-dengar, nampak-nampak dengan mata kepala atau dengan pandangan hati. Dengan pandangan hati ini lebih banyak. Berzikir dalam keadaan kejam, tiba-tiba macam nampaklah, macam nampak kalimah Allah. Kalimah Allah itu bersinar-sinar, berwarna keemasan. Bukan senang tuan-tuan. Pada masa itu kita sudah tertarik hati. Oh, zikir aku dah menjadi. Tuan-tuan pernah tak berzikir la ilaha illallah, tiba-tiba nampak ya, dalam masa kejam tu nampak dengan terang kalimah Allah. Kalau kita tak tahu, kita fikir oh, zikir aku dah sampai satu tingkat yang tinggi. Kalimah Allah sudah aku nampak dengan pandangan hati. Kata guru saya, kalau kita zikir nak nampak kalimah Allah macam tu, lebih baik kita tulis, tengok, lagi senang. Tak payahlah. Kita fikir itu daripada Allah, tapi itu datangnya daripada syaitan, tuan-tuan. Bukan itu saja ya, macam-macam, 1001 macam. Ada yang berzikir, tiba-tiba dia nampak masjid. Tiba-tiba dia nampak Masjidil Haram. Bukan sebarang masjid, tuan-tuan, Masjidil Haram. Orang tengah tawak ramai ni. Jadi macam mana, tuan-tuan? Itu semuanya adalah gangguan syaitan. Bukan susah syaitan nak membayangkan Masjidil Haram bila kita berzikir. Tak susah, tuan-tuan. Syaitan itu pandai. Dalam agama yang lain, apa juga agama yang lain daripada agama Islam, semuanya adalah merupakan agama syaitan. Syaitan-syaitan ini menipu manusia yang mengikut berbagai agama itu dengan kebenaran. Kalau orang Kristian, tuan-tuan, kenapa mereka ni percaya Nabi Allah Isa itu adalah Tuhan? Karena dalam pengalaman mereka, Nabi Allah Isa ni selalu datang menolong, terutamanya bila susah. Datang menolong betul, tengok betul. Padahal yang datang mengaku sebagai Nabi Isa atau Jesus itu ialah syaitan. Mereka tak tahu. Sebab itulah, tuan-tuan, Ibnu Athaillah tadi mengingatkan kita, janganlah sampai kita jadi mangsa nafsu kita, terutamanya nafsu yang tersembunyi di sebalik kebenaran, di sebalik kebaikan. Kalau kita tengok dalam konteks yang lebih luas, tuan-tuan, kita pergi ke Iraq, walaupun kita tak tahu hakikatnya, orang Islam pasang bom dalam kereta, letupkan, ramai orang Islam mati. Itu adakah keredaan Allah ke nafsu tersembunyi? Tuan-tuan jawablah masing-masing. Nafsu ke ataupun keredaan Allah? Nampaknya dari satu segi, bila mereka ini yang letupkan tadi itu orang berdendam, tapi sama-sama Islam. Mungkin Syiah dengan Ahli Sunnah sama-sama Islam. Cuba fikir, tuan-tuan, bukan seorang, berpuluh-puluh.
Cuba kita fikir, adakah itu betul-betul keridaan Allah ataupun itu adalah didorong oleh nafsu yang tersembunyi. Tapi insya-Allah orang Melayu tak buat. Kerana orang Semitik ni, bangsa Semitik itu keturunan Sam bin Nuh, bangsa Arab, bangsa Yahudi, Mesir tua, orang Habsyi, sekitar itu semuanya keturunan Semitik. Keturunan Semitik ini kalau alim-alim betul, tak ada bangsa lain boleh mengatasi kealiman orang Semitik. Sebab itu nabi-nabi dan rasul-rasul diangkat oleh Allah, dilantik oleh Allah daripada keturunan Semitik. Kalau jahat betul, tak ada bangsa lain yang serupa itu. Sebab itulah orang Melayu insya-Allah tak adalah nak pasang bom letukkan kereta, insya-Allah tak ada. Itu bangsa Semitik. Kecuali orang Arab yang duduk sini lah, ada keturunan itu. Sebab itulah kita naklah berhati-hati, jangan sampai kita menjadi nafsu, terutamanya nafsu yang tersembunyi. Dan di sana banyak lagi jenis-jenis nafsu yang diterangkan oleh ulama. Setakat ini saja untuk malam ini. Kesimpulannya, hendaklah kita berhati-hati daripada pengaruh nafsu kita. Kita memang sukar melepaskan diri daripada pengaruh nafsu kecuali Allah bantu kita. Sebab itulah kita bergantunglah pada Allah, berdoalah pada Allah supaya Allah selamatkan kita daripada pengaruh nafsu kita. Kerana tadi Ibnu Athaillah kata hanya Allah saja yang boleh bantu kita. Didatangkan apa? Junudul Anwar, disekatnya kegelapan dalam hati dan masuknya makhluk dalam hati. Memanglah cahaya itu lawan daripada kegelapan. Dalam Quran pun disebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur wal ladzina kafaru awliya'umut taghutu yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ini kita dah tahulah, orang-orang mukmin itu berada dalam cahaya hidayat Allah, orang-orang kafir berada dalam kegelapan. Tapi kita tak memadai dengan cahaya itu saja, kita perlukan cahaya yang khusus yang juga disebut oleh Ibnu Athaillah, cahaya yang Allah waridkan, al-anwar al-waridah, cahaya yang Allah waridkan terus ke dalam hati kita. Yang pernah saya terangkan dalam kuliah-kuliah yang lepas, ada 3 jenis. Yang pertama nur intibah, yang kedua nur iqbal, dan ketiganya nur al-wisal. Nur intibah menjadikan hati kita ini hidup, bertukar daripada lalai kepada jaga. Nur iqbal menjadikan hati kita ini asyik kepada Allah, dan nur al-wisal menjadikan hati kita ini sampai kepada ma'rifatullah. Apabila Allah kurniakan 3 cahaya ini dalam hati kita, mudah-mudahan kita menjadi orang yang dapat mengalahkan nafsu kita. Seperti yang Nabi sebut, tuba liman kana nafsuhu asiratan li aklihi. Berbahagialah orang yang nafsunya ditawan oleh akalnya, oleh hatinya. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.